Selamat sejahtera, saya Siwa di bawah penyeliaan Profesor Dr. Vijayalakshmi Subramaniam telah menjalankan kajian bertajuk Keberkesanan Kit Inovasi dalam meningkatkan penguasaan imbuhan murid SJKT. Pernyataan masalah kajian ini telah disenaraikan kepada 8 isu utama, antaranya termasuklah statistik yang dikeluarkan oleh Pejabat Pendidikan Daerah Kelang menunjukkan keputusan EPSRBM pemahaman dan penulisan menurun sejak 5 tahun yang lepas. Murid SJKT keliru dan sukar memahami imbuhan. Pengaruh bahasa ibunda menyebabkan murid kurang mementingkan bahasa Melayu. Murid juga didapati kurang arif dalam memahami fungsi imbuhan. Murid tidak dapat membezakan makna kata berimbuhan. Murid kurang memberi tumpuan sewaktu PDPC dijalankan dan akhir sekali, mereka turut membuat banyak kesalahan imbuhan. Objektif kajian ini adalah untuk membandingkan keberkesanan kit inovasi imbuhan dengan penggunaan teknik konvensional dalam PDPC imbuhan. Terdapat 4 persoalan kajian iaitu adakah terdapat perbezaan yang signifikan bagi min pencapaian keseluruhan antara kumpulan rawatan dengan kumpulan kawalan dalam ujian PRA? Adakah terdapat perbezaan yang signifikan bagi min pencapaian bagi kumpulan rawatan dalam ujian PRA dan ujian PASCA? Adakah terdapat perbezaan yang signifikan bagi min pencapaian bagi kumpulan kawalan dalam ujian PRA dan ujian PASCA? Dan akhir sekali, adakah terdapat perbezaan yang signifikan bagi min pencapaian bagi kumpulan rawatan dan kumpulan kawalan dalam ujian PASCA? Sorotan kajian ini dibahagikan kepada 3 subtopik utama. Kajian tentang imbuhan telah dijalankan oleh 9 orang pengkaji tempatan dalam tempoh masa 9 tahun yang lepas. Mereka memberi tumpuan terhadap kajian tentang imbuhan awalan, akhiran dan ampitan sahaja. Situasi ini memberi lompang kepada pengkaji untuk membuat kajian tentang imbuhan awalan, akhiran, ampitan dan imbuhan pinjaman. Kajian tentang tahap penguasaan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua telah dijalankan oleh 15 orang pengkaji sepanjang tahun 2011 hingga 2018. Rata-rata, sampel kajian mereka melibatkan murid Melanau, Cina, orang asli, Kensiu, Iban, Bajau dan murid asing. Jadi, pengkaji telah membuat kajian terhadap murid India. Kajian tentang penggunaan kaedah bermain dalam PDPC dijalankan oleh 15 orang pengkaji dan mereka menggunakan kaedah permainan dan modul. Dalam hal ini, pengkaji mereka bentuk kit inovasi imbuhan untuk keberkesanannya dalam kajian ini. Sampel kajian ini terdiri daripada 68 orang murid India dari 2 buah SJKT. Kaedah kajian yang digunakan ialah pemerhatian dan kuasai eksperimen. Alat kajian pula terdiri daripada kit inovasi imbuhan dan ujian penilaian imbuhan. Dapatan kajian yang melibatkan ujian T berpasangan menunjukkan tidak jauh perbezaan tahap pencapaian kumpulan rawatan dengan kumpulan kawalan dalam ujian PRA. Biarpun demikian, kumpulan eksperimen menunjukkan pencapaian signifikan selepas menjalani rawatan. Pada masa yang sama, kumpulan kawalan menunjukkan perbezaan yang signifikan dalam ujian PASCA selepas ujian PRA. Keseluruhan hasil kajian ini menunjukkan kumpulan eksperimen yang mengikuti PDPC imbuhan berbantukan kit inovasi imbuhan lebih menguasai imbuhan berbanding kumpulan kawalan yang menjalani kaedah konvensional. Hasil dapatan daripada pemerhatian menunjukkan kumpulan rawatan yang mengikuti PDPC imbuhan dengan kit inovasi imbuhan begitu ceria dan seronok. Mereka yakin dan berani ketika menjawab soalan. Penggunaan kit inovasi imbuhan yang menjurus ke arah pembelajaran abad ke-21 membolehkan murid membuat refleksi sendiri dan memupuk nilai siwik. Mereka juga mempunyai motivasi dan minat yang tinggi. Pemikiran yang kritis dan implikasi yang positif membolehkan murid menguasai imbuhan dengan lebih berkesan. Signifikan kajian menunjukkan kit inovasi imbuhan mengukuhkan penguasaan imbuhan awalan, akhiran, ampitan dan imbuhan pinjaman dalam kalangan murid SJKT sebanyak 95%. Sekian, terima kasih.